Sini belah kanan kita ni, bila masuk dia ada macam tandas. Bukan macam, memang tandas. Okey, bilik ayak. Sini ada jamban satu. Sini ada cermin, bilik mandi. Dia punya tempat mandi cermin. Sini cermin. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum pula dalam tandas. Okey. So kita tengok kat sini dia ada bagi sabun, kotak kosong. Okey. Yang tu saja. So, tisu. Sini ada meja. Tak pasti ada laci ke tak? Oh, tak ada. Okey, katil ada lampu kiri dan kanan ni saiz king ke noh? Queen ah. Okey, sini ada corak dalam frame ni, ada corak songket kat sini melambangkan Terengganu. Sini ada TV. Sini ada